Tristle, ani tatare nga nyindu chi suye nyindu di kari nana ani sanyi nga zu ta chidan kasi ngomo chi nga zu suye sla tuen shirwa ani ine ta nga zu tara di chashi tuk su suye sla tuen da tuen yinde ini suye ski nye la ya ani ima nyi sri ani nga zu Germany nga zu Stuttgart la ya sa chua tuen che aja pema la nimde Stuttgart di wore ani kunzu ki shio la ni ke tang su Oh, adi tadi lawas macam tadi, maksudnya lah di sticker dia orang vignet ni lah ni, di jarai di jargure, Swiss ke sana lah, di sini, sana ni dia ni faham di sambal lah, di mana macam tu, tang cukup marah, di sini ni adi, ni ni di jargal lagi. Jisop saya cik mida, ani panie jik maksudnya control tu cik tane tang cukup tu mida. Oh, tang tu, tadi jarai saya pe, wajang wajang ni tang tu. अनि सही हो जति नि पा त्यही स्टुटगार्ड ल आम पेक्यु रे स्टुटगार्ड ल त लोजिक ल सर चेक नि टु यु इन्जे दम ल अनि त त्यजु लेगा जि गोरो दि त्यजु नि रगु मि द सिन द यांग सेन ज रे जे पगल पेक्यु त पगल ले व द सम कि छ छै दो अनि दि स्टिकर दि गर्छ है अनि त त लंगा लुगु दुगु ल नि यी नि दो सुयु सुयु चेन्ही Ini sahaja kita kita cerita cheers, cuy, last off. Ya, ada dia motor diesel ni. Tengok itu. Oh, hari ni mana dah? Hari ni, dah hari jogulir itu dah, bunda sih udah. Ada dia motor tu tu cincin dia. Jalan sama jam sih tadi. Okay, hello, sama tesis le. Tang aku juga ada Stuttgart lah. Jalan pun mampu cari ya. Aku ni mah cuci dua lah. Ni mah cuci dua di jalan sini deh. Tawa cik ini jalan rosak dah, mampu lekang. Frank pun dimat teror, cium sudu. Kalau nak nampi Frank pun dia tu tangan lekar dua orang ni lah ni sam ni mide. Siapa kalau orang dah tangan lekar sini ya cium mido. Eh ni deh dah. Ayam macam ring pay cium deh. Dah macam ni, macam nak nyasha, ini susah. Lekar bangun, dah bangun orang. Cilok deh, lekar mido. Apa, cakap susu pay si. Modal tu, dini tuh le, jalan tu modal nak dah. Apa mah? Lepas mana? Oh ya, dia. Jauh lor, makin dah dini tunggu tuah. Baik, mungkin sih. Oh, dah sugar le sasta, cuci sasta, haji. Dia dah cila sasta le so, sana dah cila tu ni. Ini, dua cila dah dari di langgar suyu tuah. Ani langgar suyu sasta, ani yogurt dah mindo, anda sih. Ani ni sama dah, modal cium lah, dah tu mih sama mindo. Ani tangsi dia, haji, nangi jenda cembu. Yeah, tu dia nak. Ah, Jerman ni dah ini cajang ini biji ha gula, kalau jadi beri sebagai ini jadi nama menu ni. Ini sejak mahu tu, dah dah dah. Ini dia, ini dia di Cungmo. Maju. Ini dia, ah, tu aja pemak ini, pemuk gembar eh, aja lama. Dijin di tadi. Ini dijin di sini.
댄스 뺏어래. 니 겸나 니 쓰레? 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 니비? 쓰레? 겸나 쓰레? 나다? 민나다. 겸나 민나다. 가디 라들. 민, 민가라? 라그미도 민나다. 민가라, 민가라. 베비? 나 가서 뺏어디 사자디 빼, 야구르자. 나 고주 니래, 한번 뺏었지. 엄마 대사다 된다디 메타가래 다 된다 수수수수데 강보한 지혜체 아니 되게 된다 뼈사스데 아니 나 와서데 차 둥데 자 니디리 장아무 가락차이 니디 와서 펴자 네 알루 칩스 오 네 니기 펴면 수시 와우 와우 내 좋아 야 나 와서데 상마창수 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 네 아저배마 다들이 우리 뒤에 나는 우리 다들 뒤에 두드려서 아저배마 제 두드린게 우리 지사이 안돼 어디지 보게도 그러디 니기 가서 나중에 산다래 수시 마스터인데 아니 다시 뭐든게 상마 우리 지사이 나를 가서 내 기우신 내 진로놈인데 저 남들이 맨 남인데 네, 저기. 아, 다리다, 까마다, 나와다, 창마다, 너. 창마다, 다. 아, 그, 나, 니, 상마다, 내가, 나, 내가, 나, 진짜, 라, 미도, 다, 다리, 다, 흘려주신, 너, 그, 니, 모르시네. 아, 그럼, 니네. 아마, 다지. 쓰네. 아니, 아마, 가지, 왜. 마키 마이 딘진 라마 딘진 다선이 이제 경우시 그 진짜 스튜디오기 이 미망기 디체레 소지슈레 경우시 이제 이제 한 되게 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 이렇게 아니 맞아 중에기 아니 너무 되지레 내가 아주 빈빈이 모였다 내죠 켈링이디 아주 빈말해 켈링이 맞다 생각이 나몰라 아, 승희래. 너 니자 내가 승희 좀 사. 네, 쇼거들래. 당가서 랑사신 봐다. 제 생각 기저 시에시는 유름무지도 지 두지도 좀 몰라. 내 계좌 망구시에도 안 가서 배워도. 어이야. 야, 나 일리다 본더 러버스다. 네. 오래. 러버스 나 좋아. 짜니. 아니 삼바. 자다 유연해 양아저야. 가락 짜이. 아, 스페셜 짜이네 저디다. 다 내가 가서 데스트루트가리기 네 이마사모델라 방가좀제 아니 저분은구치 구이기 중간성지 쉬다시신바르시아 한테 대본도 데상수도야리 이마수 한테 대통도야리 장모벽어도 데데리시아 가서 구조디 상수도야리시아 아니 다리 구이기 중간이모 어디기 소소 라켈로
야, 다 다르게 니 뭐디 아니 도시니 레오드브소 군주기 아니 그 중국이 승진이 뭐지 소소 담아들어야 아니 진을 고서 좀 그저 그렇죠 아니 구제 유린 내면 주시기 앞에 연로